Diretso na po din, no? Hindi, hindi. Hey guys, welcome back to my channel and in another video. Nasi pinia video bang kenal itu title pen thumbnail thailo mana cini lo. Ni tum dear challenge wi pun ni tum pen jo. Nasi ni tum dear bang ni tak tok lab lo. Ni tak tok lab lo. Ni ke la tak bipo la tu po ampare. La mo mai long ma lai klen ve ampo. Ve ampo de. Klen ve ampo lagi. Ni nom tu po ante. Nang dung na ta. Oke, finally nonton lo. Lapan nang itu mana nih si alam puji pudo. Lakin mili non nilis ni long ten kiap lengkap lah sih yang itu nama pengen serada kan. Non kano 73 bagel bon. Si subscribe kita langsung subscribe mah. Lapan nili Facebook ID lapan iska Instagram ID dah terlalu link long. Nanti cuma si follow lang, boleh follow nai. Apaan pinye video bang? Ya tahan lo yuk. Pinye video apa bang? Cepet nangde. Okay. Lama lepas semua bang gua. Kamu mau mana? Kamu mau? Mana kamu? Kamu. Apa bang sih bang? Kau lagi. Kan lo tih. Halah bodoh tak. Bila. Aku cuti macam apa? Oh lah, aku cuti macam apa? Aku cuti orang kata nanti ibu perempuan bening, perempuan bening. Bener. Kau ni tak suka. Bener. Aku cuti macam apa? Aku cuti orang kata ibu nanti. Aku cuti macam apa? Aku cuti orang kata ibu ni. Lang. Cuti macam apa? Aku cuti orang kata ibu kau. Aku cuti macam apa? Aku cuti usko point name mana ya? Lah, ini adalah deh. Ini lo. Ini adalah. Ini sini lo. Tak, jalan. Jo, limu apa? Jo, dia nangji. Oh, inti celang le. Inti celang le. Ini nama dah, limu yang nama. Oh, limu nama deh. Inti celang le deh, inti celang le. Ibu cerita ni. Tuh, ateh soal lila lagi. Ateh soal lila. Ateh soal apa? Ateh soal apa? Nian apa nak? Nian apa? Nian apa? Okay, finally ni. Ya, mana lah ya? Inti celang lagi. Ya, cerita apa lagi? Lemang pak. Oh, lemang. Inti celang lagi. Ya, tangan lagi ya. Ya, cerita apa lagi? Cerita apa lagi? Ya, cerita. Cote ada lagi, cote ada lagi. Cote. Eh, ramu stop pak undet pak. Ah, so tuh lagi terus tengok mandi. Tengok ni. Non ni lebu. Undet le nang one le deh lah, one point. Non ni lebu. Non ni le deh. Beri kum ni je nain. Ilang cikak. Eh. Ataupun ni si cik bantu lah. Ni si cik bantu lah. Oh, tak ya? Eh. Ini. Ini. Back neng cik deh. Coba back neng. Coba cik. Ini yang mana? Oh, setan tu. Beri kum bantu lah. Ini. Coba cik. Cuai, cuai. Cuba deh. Yo. Pergi sebentar lah. Ah, ha.
来了，真的有。完，做惨了，你在完蛋了的。你别那的。说的呢？暖吗了？暖，暖极了啦。Bila? Naikin dance. Naikin dance. Naikin dance. Dah ada. Naikin dance. Handi. Handi, lepas naikin dance pakai niom. No lepas naikin dance pakai niom. Lepas dulu nang deh. Ini dah. Kita tapi kau faham. Iti bul. Nak pen? Nanti, pelik pada. Jalan mah. Dah, pelik nak. Teks. Apik. Jom kita naik, naik, sambung kita naik. Scooby milti, one point. Van nanti sabda. Van. Non, non eh, ni ni. Dah. Biar nama. Lipstick. Pela. Lipstick mix semua. Lipstick mix semua sini nak bu. Dah. Abis sekolah kan apa lagi? Dah. Sekolah mana lagi? Dia ada. Mix semua. Oh, mix sung lung lo. Tot. Samira Citin lah, Samira Citin. Ah, cakla. Kala, pakla mami no, pakla mami no. Yeah. Masih lipstick le mix sung cheap yang tu mah. Jauh nak cepat nak anda deh. Nampak ni lah. Ano number pan kolang po? Engkau lundun nang po. Ano number pan kolang po? Entar ya, lundun nang tadi. Okay. Kalah. Ano nol lagi? Ni number type deh. Ano nol deh. Three lagi four. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni tapi leyo mahantong leh ni deh. Fokus ini tuh. Jadi ni tapi leyo mahantong leh ni tak sini deh. Leh ni leh ni ya. Work to stop further spread of COVID-19 in our country. For the next few days, step out of your house only if it is absolutely necessary and stay away from crowds. You are not dialing. Right. Ah, please check the number. You have the number. Aku call siapa ni? Non ya? Ni call dia. Stop. Siapa? Ni nampak kat siapa ni? Come on, pick up. Nah, sip sip deh. The person you are calling is not answered. Nah, call lo, call lo. Oh, ekele. Oh, ekele, kiko dekha to aisa laga. Nakate. Sita call lo, mati. Sita call lo mandi. Chalo, dinger pon de video.
nona mala, van nanti, nita call nanti, call mati nanti. Kali lo, ni 2 point lo. Nah 2 point lo bu. 1 point. Tule. Jalan ya, lah van belang di. Lang van belang di. Gua mari main placement lagi deh, lo. Tak. Nasi haji ho. Nona mala kan. Nona mala. Nona mala. Nah, ini dia nang berapa ya? Nang lebih banyak lah khusus. Bila? Ame cerap repin pen lamte pun nang jik ulama te senten seninja nang jik. Ame baca lah repin mana lagi? Apa baca lah repin mana? Mana Jo, siapa itu yo? Non, an jo dam sih pun an tu yo. E N sun dekong mati mati. An, sun nangen lo tak? I C C lang telo bu nangbu, sun A B C sun jalan. A B C, E an ke an tu damji, sano, damji. Damji bu lah D E N tu kalau, tinta kalau kalau. Tengok teh, tengok lagi, kau nangen lo lagi. Tengok lah, ni boleh boleh an sah le sun jalan. Lo sun jalan yo. R T N O C B O G D yo R T N O C B O G D punya nanti halah R T dong nanti. Ingat lah, mixer orang punya halah R T N O C B O G D yo. Yo, telefon dong ya lo. Nang van belang deh. Kesu. Nana van belang. Nana, mana ya? Nih, ini lo. Bila? Nang pulang halung bi nang po en ke kan nang pul pak lo long le nang pul a pulang halung bi nang po en ke kan nang pul pak lo long le la tami le chok le la nas pat tam te bele han pak lo long le he ta ai le ne ni ni han halung be le ya re be po kala bala pini ya la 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 kang hon lu pul kan kalau dia tambah deh. Dah. Dah kan aku. Ini dah melayu ini. Dah. 30 minutes 30 second. Long le lagi close double. Dah le. Nang tu le deh. Nang tu lah. Nang lawan dia lagi dia. Non ni lagu. Non ni lagu. Nah. 20 pen 1 an parlin pen si punangji. Parlin dan si punangji. Sana. Ibu. 2019 18 sana deh. Tahu start. 20 19 18 17 15 14 13 12 9 Pilih lagi. Iria sek pen. Idea long an papu nangji. Lagu hehe. Papu nang lagi. Tahu tak? Mana nak bawa? Oh papu nang lah. Kapan? Dah. Undi. Undi lah. Undi. Ini nah kisung silang lo. Silang di pandi ni kisung. Nah, walau nang si rempu ini tak. Dah ni ni lo ngah mo. Ni hom pade jo. Pila. Komat ni pan call nang po, eng ke video reason in check nang po. Check nang po. Call pade. Tak mana kalau. Hello, ni pria hade. Chala na tumiye hada ka so chit dong he ni du kok pita pikam na ha nang he pikam lo fu na ikor dong da biji pun nang reng so pigi
라싼 힐러만에. So, kita biar lah. Bukan ni 3 point nanti. Ni nak claim nanti. Last lah, ni claim. Apa yang ni 3? Ni 3. Nah, wan biar deh. Nah, si dia tu lagi. Nah, si dia tu. Ingat 8 palisman eh. 8 palisman ni pilih apa? Pilih apa? Palisman pilih apa lah nak? Pilih ni esok ni tu apa nanti lagi? Pilih palisman apa? Thailand deh, tu mah Thailand deh. So itu mah Thailand lah. Lapan jadi, apa yang lain? Angmu mau dengan apa? Jojo. Angmu mau dengan apa? Angmu mau dengan apa jadi? Ingin lada ke angmu apa? Impar eh. Lada kita lah lapu hijau, nang boleh. Impar itu warna nang apa? Nih. Janganlah wah. Non ini ibu jola. So punya video bang apa nak lah jom sini tu masuk video lang pening hang boleh subscribe tak lah pen mau kosong video sini yang mah nanti tu komen box nong kali kau pen cakap punya video bang apa nak lah di punya buih mah. Hola, nala, Windom Blog, channel lang subscribe pitung ando sita. Subscribe dana, share pi dana, like dana. Apa yang komen bang ke kini rina? Okey, tante yo ni. Ni bang si blog kamu beri cerita mak. Tante next video lang cerita. Tante limu coba ni ke policeman cerita. Tante.